Hai kawan-kawan, hari ini saya akan menceritakan asal-usul Batu Punggul yang terletak di Sepulut Nabawan Sabah. Cerita ini berdasarkan daripada masyarakat suku kaum Murut. Jadi kawan-kawan, ini adalah ceritanya. Pada masa dahulu terdapat dua buah rumah panjang di hulu sungai Sepulut. Kedua-dua buah rumah ini dipisahkan oleh sebatang sungai yang bernama Sungai Sepulut yang terletak di Nabawan Sabah. Sungai ini merupakan perantaran kedua-dua buah rumah panjang berkenaan. Penduduk yang menghuni rumah panjang berkenaan terdiri daripada suku kaum Murut. Kaum ini merupakan penduduk yang terawal sekali menetap di pedalaman Sepulut. Penduduk di kampung ini mengamalkan kepercayaan animism. Mereka mempercayai kepercayaan tahyul, roh, sihir, dan sebagainya. Mereka juga mempunyai agama yang tersendiri, yaitu agama ciptaan manusia seperti menyembah berhala. Mereka percaya bahwa menyembah berhala ini mempunyai kuasa dan malapetaka akan terjadi sekiranya tidak mematuhi pantang larang yang telah dibuat oleh nenek moyang mereka terhadap batu berhala tersebut. Contohnya, jika seorang itu disumpah akan dimakan oleh buaya, maka dia pasti akan menjadi mangsa buaya apabila turun ke sungai. Penduduk di kampung berkenaan mengamalkan pelbagai upacara yang besar-besaran seperti upacara perkawinan, pengebumian mayat, dan tinau. Upacara tinau ini amat dikenali dalam masyarakat Murut dan ia merupakan satu bentuk penghantaran berian secara besar-besaran yang terakhir daripada pihak lelaki kepada pihak perempuan. Menurut cerita, suatu hari salah seorang penghuni di rumah panjang berkenaan telah mengadakan majlis tinau di tempat kediamannya. Semasa mereka sedang bersukaria, tiba-tiba sahaja mereka telah kehabisan kayu api. Ini menyebabkan api mereka padam. Hal berkenaan telah diadukan oleh penghuni berkenaan kepada ketua rumah panjang dan selepas bermesyuarat mereka pun bersetuju untuk mendapatkan bantuan api dari rumah panjang di seberang sungai. Tetapi malangnya penghuni rumah panjang di seberang tidak dapat menghantar api karena pada masa itu sungai Sepulut sedang banjir besar dan tidak boleh diseberangi karena alirannya terlalu deras dan berbahaya. Ketua rumah panjang terus memanggil-manggil dengan penuh harapan. Mereka mulai merasa takut karena hari semakin gelap. Keadaan mulai menjadi sunyi sepi. Penghuni di rumah panjang yang sedang bersukaria itu mulai merasa cemas. Jiran mereka di seberang sungai masih dapat melihat keadaan mereka. Ini menyebabkan mereka merasa sedih dan bersimpati. Ketua rumah panjang berkenaan kemudian memanggil semua anak-anak buahnya dan mereka telah mengadakan satu mesyuarat bagi membincangkan apa tindakan yang boleh diambil untuk membantu kawan-kawan mereka di seberang. Sedang bermesyuarat, tiba-tiba seorang pemuda yang agak segak dan gagah memberikan cadangannya. Apa kata kalau kita mengikat sebatang kayu yang bernyala di kepala seekor anjing dan menyuruhnya berenang ke seberang? Semua penduduk di rumah panjang berkenaan bersetuju sebulat suara. Mereka kemudian mendapatkan seekor anjing dan mengikat sebatang kayu yang bernyala ke kepalanya. Anjing itu kemudiannya diarahkan oleh mereka untuk berenang. Bagaimanapun anjing berkenaan tidak sempat sampai ke seberang karena telah hanyut di bawah arus deras. Tetapi mujurlah ia dapat menyelamatkan dirinya. Hal yang berlaku itu dianggap lucu oleh para penghuni rumah panjang tersebut, lalu mereka terketawa, terbahak-bahak hingga lupa masalah yang sedang mereka hadapi kelak. Lain pula halnya dengan jiran mereka yang sedang menanti dengan penuh harapan di seberang sungai. Mereka hanya memperhatikan dengan tenang peristiwa berkenaan, dan mereka tidak mentertawakan anjing yang malang itu karena takut peristiwa buruk akan menimpa mereka. Setelah kegagalan anjing tersebut, mereka telah mencari ikhtiar lain. Kali ini, mereka telah menggunakan seekor ayam jantan. Mereka telah mengikat kayu yang bernyala ke seekor ayam jantan berkenaan dan mengharapkan ayam berkenaan dapat terbang ke seberang sungai dan seterusnya memberikan bantuan api. Ayam jantan berkenaan telah diterbangkan ke seberang. Bagaimanapun, ayam jantan tersebut telah jatuh ke dalam sungai sebaik saja sampai di tengah-tengah sungai. Sekali lagi para penghuni rumah panjang tertawa terbahak-bahak melihat peristiwa lucu berkenaan, tanpa menghiraukan keadaan sekeliling mereka yang semakin gelap. Setelah kehabisan ikhtiar dan usaha,
Maka penghuni di rumah panjang sedang menantikan bantuan pun balik ke bilik kediaman masing-masing karena sudah tidak sanggup lagi melihat telaga jiran mereka di seberang sungai. Bagaimanapun, sebagian daripada mereka masih meneruskan aktiviti masing-masing. Mereka telah mengambil seekor pacat yang kebetulan berada di ruang minum tapai. Mereka meneruskan aktiviti dengan mempermainkan pacat memberi minum tapai, tetapi pacat berkenan tidak mengerti perilaku manusia karena pacat berkenan merupakan seekor hewan. Aktiviti itu memaksa pacat berkenan minum tapai diteruskan. Keadaan itu melucukan kumpulan berkenaan sehingga mereka tidak menyadari bahwa perbuatan tersebut telah membawa malapetaka. Dengan tiba-tiba, angin ribut muncul, hujan lebat, petir, dan seolah-olah peperangan dunia kedua. Keadaan menjadi huru-hara dan petanda malapetaka akan menimpa kampung sebelah. Semua penghuni rumah sebelah merasa takut dan mula mendiamkan diri. Di dalam hati mereka telah timbul rasa kesal yang amat sangat karena telah melanggar adat dan pantang larang nenek moyang mereka. Dalam suasana rasa tidak tenang, tiba-tiba mereka ternampak sesuatu berwarna hitam gelap telah jatuh dari langit. Secara kebetulan benda tersebut jatuh tepat mengenai bumbung rumah panjang mereka. Dengan serta-merta, rumah panjang mereka menjadi batu beserta dengan penghuninya sekali. Batu itu amat tinggi sekali pada masa itu. Manakala anjing dan ayam jantan yang digunakan untuk menghantar bantuan api ke rumah panjang telah bertukar menjadi batu. Ianya berubah menjadi batu yang menyerupai bentuk kedua-dua jenis binatang tersebut. Kedua-dua batu berkenan tersadai di tepi sungai Sepulut. Jadi menurut masyarakat Murut, jangan mempersendahkan pantang larang yang telah ditetapkan oleh nenek moyang mereka. Malapetaka menimpa rumah panjang di seberang sungai berkenaan menyebabkan rumah panjang yang berdekatan dengan peristiwa tersebut terlibat dari pancaran sinar matahari di mana penghuninya merasa bosan karena batu yang menghalang pancaran matahari di sebelah rumah panjang berkenaan tidak dapat menembusi batu berkenaan, dan keadaan persekitaran rumah panjang yang tidak terlibat dengan malapetaka berkenaan dalam keadaan gelap. Setelah bersepakat, keluarga rumah panjang berkenaan telah bersetuju agar 7 orang adik-beradik berkenaan pergi ke batu untuk menebang puncak yang menutupi pancaran matahari ke rumah panjang mereka. Adik pertama gagal, dan seterusnya sehingga kepada yang bungsu. Maka sebahagian puncak batu berkenan dapat ditebang dan pancaran matahari pun dapat menyinari persekitaran rumah panjang mereka. Adik yang bungsu tadi digelar sebagai Wira. Sungguh pun batu berkenan dapat ditebang sebagiannya yang masih meninggalkan punggul yang masih tinggi, dan sehingga kini batu berkenan kelihatan yang masyarakat pada dahulu kalanya memanggilnya sebagai batu punggul. Melalui cerita dan legenda ini, masyarakat suku kaum Murut berpendapat bahwa batu berkenan berkemungkinan lebih tinggi daripada yang kita lihat sekarang ini. Selain daripada itu, kewujudan batu punggul tidak dapat dikesan. Namun perkiraan dan mengikut kajian sejarah melalui Geological Shell British, yaitu pakar pencari minyak, berpendapat bahwa batu punggul ini wujud sejak beribu tahun yang lalu. Namun tiada ketepatan tahun yang telah dapat dinyatakan. Jadi kawan-kawan, itu saja cerita asal-usul batu punggul di Sepulut, Nabawan, Sabah daripada masyarakat suku kaum Murut. Oke, itu saja. Bye-bye.